panggilan Chango 74. Kenal lah dia. Panggilan 74 tu. Hampa keluar barang baru. Kasut awam. Tu kasut tu nak pergi mana? Slot jean? Slot jean lah, tembok pagi. Kau nak pergi mana slot jean tu? Standby. Bawa keluar lagi apa dia dah? Tengok IC. IC dah tak? IC dah tak? Ha? Kau unit mana? 74. Kau sebelah apa? Sebelah 67. Intek? Lagi barang apa lagi dah? Belum tak? Kau umur apa? Ha? CO, CO nama apa? Ha? CO. Kan lah. Nama apa CO? Ramizi. Kan dia? CO, CO 74 Ramizi. Tarmizi. Tarmizi. Bukan. Kan. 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 Kan.